Okay, Alhamdulillah, ni Cik Nizam. Cik Nizam dari Kepong. Umur apa, Cik? 48. Syarikat mana yang hantar, Cik? Labuan IBFC. Labuan? IBFC. IBFC, okay. Syarikat Cik Nizam, hantar Cik Nizam untuk ambil kelas wiring dengan kita. Ni semalam, Cik Nizam dah selesaikan three-phase expert, eh? Three-phase advance dan expert. Dan hari ni, Cik Nizam akan buat final lah, last lah. Three-phase plus. Maksudnya, plus ni Cik Nizam akan... Bil kosong ni akan pasang elektrik dengan pipe, casing semua kemas-kemas. Macam ni lah. Okay, Cik Nizam. Cik Nizam boleh mula sekarang lah. Kalau tak faham boleh tanya Cik Nizam eh. Alhamdulillah, Abang Rul Hizam kita telah menyiapkan tugasan hari ini. Tugasan pengemasan. Okey bang, on kan? Mana semua? Semua. Okey. Semua berfungsi. Okey bang. Macam mana pengalaman abang? Itulah macam pengalaman saya tak ada lah. Dari saya daripada kosong zero sampai boleh buat macam ni lah. Itulah kalau yang faham sikit ke tak faham, kalau boleh datang ke rumah kayu lah. Belajar macam ni. Okey bang. Baik. Baik.